Polis Britain menahan 16 individu kerana disyaki melakukan pencerobohan Universiti Oxford pada Khamis selepas penunjuk perasaan pro-Palestin mengadakan protes di pejabat Naib Chancellor Universiti. Kumpulan Oxford Action for Palestine, OA4P, berkata pihak berkuasa universiti memanggil polis selepas pelajar memulakan protes mereka di pejabat pentadbiran. Situasi itu sama seperti yang berlaku di universiti lain di Britain, Amerika Syarikat dan tempat lain ketika konflik di Gaza. Polis Thames Valley berkata pihaknya tiba di Wellington Square di Universiti Oxford berikutan laporan penunjuk perasaan telah mendapat akses ke pejabat pentadbiran dalam salah satu bangunan. Tambahnya adalah jelas bahawa sekumpulan pelajar yang mendakwa mewakili OA4P tidak berminat untuk berdialog dengan niat baik. Rakaman yang disiarkan di media sosial oleh OA4P menunjukkan pertengkaran antara pegawai dan pelajar yang duduk di jalan menghalang van polis yang dipercayai membawa tahanan. Penunjuk perasaan menggesa universiti itu memutuskan kerjasama dengan syarikat yang mempunyai hubungan dengan Israel.